Hidup aku bagai mimpi. Disabling electronics. Oh, lo pakai electro claw. Masuk dulu, masuk dulu. Tak ada, tak ada, tak ada. Tak ada, tak ada orang. Kau dapat bunuh dia. Kau tak mau squad eh? Tak mau squad bodoh. Degil eh, nanti apa? Aku tengok whole angle ni. Sabar eh, sabar. Drone spinning up. Ya ya, aku dapat gadget. Ada orang datang, ada orang datang. Aku dengar orang. Ping. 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 Okay, aku cover. Macam ada ramai tu kat sini. Okay, rotation, rotation. Kau tak drone tu ke? Wah, aku yang tak nampak drone tu. Claymore kill lah, satu lah, please. Claymore, mesti Claymore. Claymore, Claymore. Alah. Tak boleh, tak boleh. Apa karma, tadi aku team kill kau je. Dalam Islam, there's no karma. Jadi dia suruh kau plan, dia suruh kau plan, dia suruh kau plan. Aku dah kena bunuh, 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 bunuh. Jadi, bukan bunuh dia, bunuh. Bunuh, no. Sama ini sial aja. Kasih Ronaldo duit banyak. Cover me, reloading. Baik ah, di reload mati. Nik, aku seorang je kau. Mana Syul? Kita tengah buat apa? Hai. Kau nak pakai bumbu misi? Tak pakai apa? Kamu dekat bawah CCTV. Kau dekat CCTV baik. Ada grilok kat depan kau je. Op 4 eliminated. Yo, Abby, what the fuck? Oh damn. Swap
dropping mics. Tembak nomad kau, duk. Eh, sorry lah, aku tertembak kau. Ah, tak apa, duk. Tak apa lah, tak apa dah mati. Tegurkan zone aku. Go, go, go. Okay lah. Let's go lah. Mana saya ada kau tembak? Siapa? Kau tembak siapa? Rizal lelek, stay stay stay, aku. Eh, ada S kat dalam. Ada 2 KB. Oh, memang still alive. Haa, asyik dulu. Call aku lah. Kau pakai berapa? Pintu lah. Haa. Pintu tu. Eh. Harapan kau plan. Plating dulu. Cover, cover. Baik lah, guys. Baik lah. Alamak, tak apa. Baik. Ubi tu. Gridlock fight lah saya. Tolong kau. Tak tolong tu. Jauh jauh, dia jauh eh. Come on, step on the track. Eh, sana. Eh, tak dapat eh. Let's go. Menang ada? Menang. Menang, menang. Ditch mati. Lucky, lucky. Lucky.
kiri. Ada tak? Loading mag. If you remain in this zone, you will be detected by hostiles. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Yeah, boy. Ada monteng dengan Ibana kat luar. Reloading! Eh dah! You will be detected if you remain in the zone. It's spotted. Ya aku buka dia murah. If you remain in this zone, you will be turned from my hostile. Your location has been compromised. Ada Ibana kat luar. Ada domek lah, aku buat domek. Oh my. Kalau kau masuk left, ada lubang left. Power bank. Kau main apa? Mouse keyboard pun Zul. Kan. Eh kau gentle saya duk. Baby, jangan cinta aku. Bak mati. Baby, tak mati. Let's go. Kamu buat kontolku terbangun. Wih, saya rush ba. Ada, retreat. Eh aku nak aja. Aku nak. Kau bawa Zofia. Zen ke atas kau dorang. Dia cip mati bim. Bak mati. Zofia pun mati. Isak konto. Eh bukan bak saya ni Ash. Zan, dapat satu lah Zan. Dia timbak balik saya Zan. Zan, bunuh dia lah saya Zan, bunuh. Eh, lu curi kau mesti lu. Menang dia, menang dia. Eh, lu puki, eh boy, lu curi sama member mana ni. Wah, dia lupa video tu. Siapa tahu tak dapat kan. Thank you, big boy. Ada orang kat aku. Babi, diorang aiming anjing saya. Dia nak betul kat sana. Apa? Dia keluar sur. Aku tak tahu kenapa dia ni lah. Anak Sunda lah dia ni. Eh, Wong Yuntung. Tuan-tuan anak Sunda. Ini, belakang bom. Belakang bom eh. Ada Legion trap. Tiga ada seorang lah. Tahu. Ada Legion trap tu. Kalau kau nak rush, kau kena clear dulu. Mana dia? Dekat trap stash. Ke karaoke. Ada masuk balik. Ada lubang saya, kau boleh pick lubang ni. Ah,
Uy. ¿Dónde entra? Uy. Friendly mission successful. ¿Cómo tiene James Bond, eh? Ah, oh, sí, ni James Bond, sí. Kau tak ping Ivan eh, tahu. Saya kirim. Aku tak kena, aku... Wobbing, kan aku nak buat. Aku nak buat wobbing je. Mana Vic? Mana tempat yang kau bunuh lah, Vic? Tempat yang kau bunuh lagi. Eh, lelek, lelek. Kau ni. Nabil. Cover me! Reloading! Apa yang kau buat Eddie? Kau kau bunuh je. First trap, Eddie depan. Eddie, lubang kau ya, ada lubang, ada mana? Reloading! The diffuser is no longer in your possession. Budaya bodoh. Tapi ni bodoh. Tak, aku main video. Kau ingat that time aku main video lain. Bodoh. Stop. Belakang sikit. Belakang. Kau jangan free sana all the way. I'm not there, idiot. At all. Ambil kat mana? Belakang lagi. Belakang lagi. On the right. Okay, aku ambil gambar je. Ah, so aku ambil gambar. Baru aku sambil rogol. Bodoh, kau tak sini. Gambar bulu. Cepatlah bulu. Stop. Kita tengok aku ni, kita tengok aku ni. One op 4 remaining. Mission successful. Eh, terus tidur kat tepi.